Aduh, Gabriel cakap pasal Gabriel Jesus ni saya tak tahulah kenapa saya antara orang yang tak berapa gemar sebenarnya tentang rumours ni. Fakri Putra. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Selamat datang ke channel. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang kembali ke Faput YouTube channel. Dalam video sebelum ni saya post pasal Joshua dan juga menang giveaway. Jadi kalau kata korang belum masuk lagi, korang boleh masuk, senang je. Tak ada nak kena follow ke apa ke, tak payah. Saya tahu korang tak suka follow-follow ni kan. Senang je. Korang like video tu, korang share video tu, lepas tu korang komen je. Senang. Komen tu komen apa? Tengoklah video sebelum ni. Saya bagi tahu dekat ujung video. Follow je. Simple je, serius simple. Tapi dalam video kali ni saya nak sambung ataupun nak cakap pasal transfer Arsenal. Sebelum ni saya dah cakap dalam video ni. Tapi kali ni saya nak sembang berkenaan first Eddie Nketiah, pemegang nombor 14 yang terbaru, pewaris nombor keramat Thierry Henry. Jadi banyaklah berbelah bagi pendapat. Ada fans Arsenal kata, ni budak ketiak ni tak cukup lagi ni. Ilmu tak kuat lagi. Gol pun tak seberapa. Gaji pun demand. Nak pakai nombor 14 pula tu bukan bagus pun. Sejujurnya lah, saya pun ada fikir macam tu juga. Tapi sebaiknya kita positif lah. Kita positif, kita support. Sebab itulah makna sebenar seorang supporter. Dan harap dia step up lah. Sebab ujung-ujung season ni, sebelum kita nak bagi dia kontrak ni, kita value dia. Kita tengok. Sampai ke Arteta pun ada keluar statement. Arteta cakap apa? There's one player that I've been unfair with, I think it's him. And he has given me every right to do something different. So if Eddie hasn't played more, it's my fault. And because as a manager, I missed something or I haven't had the courage to play more. And today he showed me again how wrong I was. Menyesal lah tak bagi Eddie ni main lah. Dia cakap macam tu lebih kurang. Sebab tu lah Eddie Nketiah ni di offer kontrak. Sebab kalau tak silap saya, pasal Eddie Nketiah dengan kontrak ni dah lama lah sebenarnya. Arsenal dah nego lama lah. Tapi baru-baru ni, ujung-ujung season ni baru nampak dia punya, orang kata, potensi Eddie Nketiah ni untuk jadi the main player, menjadi muka striker untuk Arsenal. Dan sebagai fans Arsenal, kita harapkan yang terbaik lah kan. Sebab kalau nak cakap based on statistik pun susah. Sebab Eddie Nketiah ni banyak tak main. Ujung-ujung season baru dapat peluang. Dan okey lah, dia perform lah. Dia step up lah, saya boleh cakap. Dia step up sampai dia bantai balik tim tempat dia membesar, Chelsea. Dan cakap pasal Eddie Nketiah ni, kalau kita tengok highlight goals dia dekat Arsenal ni, kebanyakan gol dia sebenarnya gol-gol yang banyak macam gol Filippo Inzaghi punya gol. Gol yang macam mana tu? Gol yang jenis fox in the box. Gol yang jenis gol poacher lah. Dia jenis positioning dia. Striker ni, apa yang saya belajar lah. Dulu saya pun pernah masuk klinik bola sepak lah, apa benda semua kan. Apa yang saya belajar, seorang striker ni, dia kena ada di tempat yang betul, melakukan perkara yang betul. Itulah prinsip yang tiap striker kena pegang. Dan boleh dikatakan Eddie Nketiah punya positioning ni pada saya tip top. Sebab banyak kali kita boleh tengok dia memanfaatkan mistake yang dilakukan oleh pemain opponent, keeper ke defender ke. Kalau ada mistake, dia mesti ambil chances tu dan boleh convert jadi gol. Itu penting sebenarnya. Dan siapa pemain yang selain daripada pemain Arsenal yang selalu buat benda ni? Karim Benzema. Karim Benzema selalu buat benda ni. Korang kena tahu yang benda ni bukanlah satu benda yang di mata nampak mudah, nampak senang, nampak macam nasib. Tapi sebenarnya secara tersiratnya perlu ada satu pergerakan daripada pemain tu sendiri untuk berada di momen yang walaupun orang tu silap, kira nasib dia nasib baik sebab orang tu buat silap, tapi kedudukan dia tu, kebijaksanaan meletakkan diri di mana di ketika itu. Di ketika itu, yang tu dia punya rating tinggi lah. Tapi finishing dia, terus terang daripada saya rasa dia kena improve lagi banyak. Sebab tak ada lagi gol daripada luar kotak ke, gol-gol jarak jauh ke, gol tap in tu banyak. Cakap pasal Eddie Nketiah ni, timbul lagi satu persoalan. Adakah kita perlu sign seorang lagi striker selepas Eddie Nketiah ni dah sign kontrak baru dengan Arsenal? Kalau tanya saya rasa perlu. Perlu sebab apa? Kita akan compete dalam Europe competition. Dan untuk bawa balik trofi Europe untuk season depan ni, pada saya satu KPI yang wajib untuk Arsenal. Sebab season sebelum ni kita memang trophyless, tak ada apa-apa yang kita dapat. Even top 4 pun yang sepatutnya kita dah dapat, tapi kita bottle. Tapi tak apalah, bagus. Ini satu tangga yang orang kata slowly macam terma yang kita nampak dekat jalan raya. Biar lambat asal selamat. Kita dapatkan dulu Europa punya piala tu. Ini pendapat saya lah. Saya tak tahulah, mungkin Arsenal ada dia punya aim sendiri. Tapi janganlah aim dapat top 6 lagi. Come on lah Arsenal.
Jadi striker satu lagi yang perlu kita sign ni siapa? Kalau tengok rumours, Gabriel Jesus. Aduh, cakap pasal Gabriel Jesus ni saya tak tahulah kenapa saya antara orang yang tak berapa gemar sebenarnya tentang rumours ni. Saya tahu ada yang lain pun tak apa suka Gabriel Jesus ni kalau dikaitkan dengan Arsenal. Sebab apa? Kalau kita tengok dia punya goal scoring pun tak banyak. Nanti adalah yang bidas cakap, Alah, Gabriel Jesus ke MC tu selalu buat rotation. MC selalu buat rotation, dia tak selalu main. Mungkin dekat Arsenal dia selalu main, dia boleh dapat gol banyak. ada juga possibility tu. Tapi cakap kalau cakap pasal kalau ni, gajah pun boleh terbang. Tapi bukan nak berfikiran negatif semata-mata lah. Saya pun harap juga kalau betul lah Gabriel Jesus ni masuk, saya nak juga tengok Gabriel Jesus ni sarung baju Arsenal sebenarnya. Nak pula Gabriel Jesus ni dah ada pengalaman bersama Arteta. Pengalaman bersama Arteta tu bukan maksud dia lain, kau jangan fikir benda pelik-pelik. Pengalaman bermain bersama Arteta lagi pelik. Pengalaman bermain di bawah Arteta nampak pelik juga. Pengalaman bermain bola Arteta tak ada. Pengalaman bermain bola di bawah kendalian Arteta. Arteta kan support coach dekat Manchester City dulu, so dia dah ada experience lah. Gabriel Jesus pun pernah berkata baik pasal Arteta dulu. Jadi mungkin sedikit sebanyak dapat membantulah dia punya, orang kata, growth sebagai seorang pemain bola dekat Arsenal. Dan Gabriel Jesus ni sesuai juga dengan Arteta punya gameplay saya tengok, sebab dia jenis main macam false nine pun ada. Dan fleksibel lah Gabriel Jesus ni. Even kalau kita letak dia dekat bahagian sayap pun dia boleh perform. Ingat tak masa dia main kat MC sampai 4 gol dia boleh score hujung-hujung. Masa tu dah start ada bibit-bibit rumours nak masuk Arsenal. Sekali betul-betul dia perform kan. Time tu lah media canang-canang tutup daripada harga 20 juta boleh pergi ke 50 juta macam tu je. Tapi apa-apa pun cakap pasal Gabriel Jesus ni, kalau dia masuk saya okey, kalau dia tak masuk saya okey juga. Kalau ditanya kepada saya lah, siapa lah kalau saya ada kuasa lah untuk bawa masuk player, saya nak ambil Richarlison sebenarnya. Cakap pasal Richarlison ni pun ada banyak pendapat, berbeza pendapat. Ada orang kata Richarlison ni tak bagus sebab dia punya attitude kan. Sampaikan dengan Vinicius Junior satu negara kan, satu tanah air pun bergaduh. Ini kan dengan teammate baru ke apa ke, mesti dia buat kepala lah apa semua. Rambut dia colour kot kan. Biasa rambut colour ni nakal, suka curi helmet. Sedap dia kata kat orang rambut colour macam tu. Tak ada lah, gurau. Tapi itulah apa yang saya suka lah. Cakap pasal apa yang orang tak suka pasal Richarlison ni, attitude. Tapi apa yang saya suka, Richarlison ni dia ada fighting spirit, dia ada ego tu penting. Dia ada badass quality kat situ. Badass quality. Dia ada vibe macam Diego Costa. Mana kita tahu Diego Costa ni benci tau. Kalau dia main kita rasa benci gila, macam psycho lah. Sampai Rob Holding kata, kau ni psycho lah. Itu saya suka sebab dia akan buat orang rasa macam, palat dia, taik lah dia. Dan rasa geram, rasa mental. Dengan cara dia main pun, kalau nak cakap daripada segi dia punya ability, saya rasa dia okey. Laju, finishing tip top. Cuma benda yang lacking yang mungkin kita boleh nampak di sini secara jelas, attitude dia lah. Itu pilihan saya, Richarlison. Korang rasa siapa? Banyak player yang dikaitkan dengan Arsenal. Tammy Abraham, Gianluca Scamacca, Dominic Calvert-Lewin, Lord Fakri Sakrani. Yang tu bukan Jadi sampai sini je lah video kali ni. Jangan lupa macam biasalah, like, share dan subscribe. Terima kasih. Kongsikan video ni kepada rakan-rakan anda semua. Sedikit pantun daripada saya. Masuk kereta, pasang radio era, syahdunya lagu daripada Tok T. Kita dah sign player nama Vieira. Mungkin dah tiba masa kita sign Jesus dari Man City. Okey lah. Pantun kali ni okey lah.